Salam sejahtera dan bertemu kembali di dalam tutorial bersama saya. Kali ini saya akan menyampaikan tutorial notasi muzik untuk dikongsikan bersama guru-guru muzik yang baru dan juga untuk para pelajar di luar sana. Okay, di dalam tutorial kali ini saya akan kemukakan soalan-soalan ya berkaitan dengan bahan-bahan di dalam tutorial ini. Okey. Kita teruskan tutorial notasi muzik ini. Notasi muzik. Okey, cuba lihat apakah bahan-bahan grafik yang saya sediakan ini. Dan cuba dapatkan maklumat-maklumat dan input-input daripada yang anda lihat. Okey, soalan pertama. Apakah yang anda lihat? Okey. Cuba fikirkan apa yang anda lihat. Jawapan garisan. Okey, yang kita lihat di sini ialah garisan. Daripada bahan grafik yang saya sediakan ini, kita lihat ini adalah garisan. Okey, tengok lagi soalan seterusnya. Berapakah garisan yang anda lihat? Okey, terdapat berapa garisan yang anda lihat? 1, 2, 3, 4, 5 ke? 6, 7 ke? Jawapan 5 garisan. Okey, terdapat 5 garisan. 1, 2, 3, 4 dan 5. 5 garisan semuanya ya. Okey, teruskan. Notasi muzik. Okey, masih lagi terdapat 5 garisan tadi. Kita tengok maklumat seterusnya berkaitan dengan garisan ini. 3. Tadi 5 garisan. Sekarang berapakah ruang antara garisan? Ruang antara garisan. Tengok jawapannya 4 ruang. Okey, 1 2 3 4. Ada 4 ruang ya. Seterusnya, bagaimanakah bentuk garisan? Okey, kita lihat bentuk garisan. Adakah lurus? Adakah bengkok? Adakah melengkung? Okey, tengok jawapan. Jawapannya ialah lurus dan selari. Lurus. Semua faham lurus kan? Tapi selari, bagaimana dengan selari? Jadi ramai yang tidak faham konsep selari ya. Selari ni maksud dia ialah seiring, sebelahan ni. Dia bersebelahan sampai ke hujung, tidak bertemu hujungnya. Contohnya ialah jalan kereta api, rel ya, kiri dan kanan tidak bertemu dari stesen satu stesen ke stesen lain. Kan terus mengikut rel dia kiri dan kanan. Okey, itu selari ya. Notasi muzik seterusnya. Lima, apakah nama lima garisan selari? Dah tahu lima garisan selari, apakah namanya? Jawapannya ialah atau track ke? Bukan. Ini ialah jawapannya ialah garisan baluk. Itu garis baluk ya. Yang keenam. Apakah kegunaan baluk? Apa gunanya baluk ni pula? Dah tahu namanya garisan baluk. Jawapan meletakkan simbol, tanda dan isyarat muzik. Jadi timbul tanda isyarat muzik, note dan sebagainya akan diletakkan di garisan baluk ini. Okey. Seterusnya, input seterusnya. 7. Yang pertama tadi dikatakan tempat meletakkan tanda, simbol dan isyarat muzik seterusnya. Contohnya yang pertama tanda ialah clef treble.
ataupun simbol, kita lihat simbol dia macam mana, clef treble. Ah, itu dia clef treble ataupun treble clef ya dalam bahasa Inggeris. Okey, kedudukannya ialah di permulaan baluk ni. Tengok cara membuatnya, mula dari garisan kedua, naik ke atas, turun semula dan ke bawah. Ingat garisan pertama ialah daripada bawah pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima. Jadi ini dikenali sebagai clef treble. Yang ke-8, soalan seterusnya. Meter. Meter. Yang kita tahu meter itu ialah jarak ukuran kan. Ini pun ukuran juga, jarak dalam muzik, ukuran dalam muzik. 2 4 3 4 4 4 itu sebutannya. Tapi itu adalah simbol yang kita sebut saja. Maknanya ialah 2 dan 4 ni adalah bahagian nombor di atas, ialah bilangan not, bilangan not 2, bilangan not 3, bilangan not 4. Tapi kita tak tahu not apa. Nak tahu notnya, kita tengok nombor di bawah, ialah nombor 4, nombor 4, nombor 4, 4. Jadi 4 ni melambangkan not crochet. Jadi sebutannya ialah 2 not crochet di dalam satu bar, 3 not crochet di dalam satu bar, 4 not crochet di dalam satu bar. Nanti akan dilukis bar di sini pada tutorial seterusnya ya. Okay, ini dikenal sebagai meter. Seterusnya kita tengok garis bar. Okay, itu dia garis bar. Jadi garis bar dan baris bar berkembar. Garis berkembar inilah penutup lagu tersebut. Jadi 2-4, kalau 2-4 mesti ada 2 not crochet di dalam satu bar. Sini kena ada 2 crochet, sini ada 2 crochet, sini ada 2 crochet. Kalau 3-4, 3 crochet dalam satu bar, kena 3 crochet, 3 crochet, 3 crochet. Begitu juga dengan 4-4 meter tadi, 4 crochet dalam satu bar. Setiap satu bar antara garis bar dengan garis bar inilah satu bar. Perlu letak 4 crochet, 4 crochet, 4 crochet supaya beatnya menjadi sama 4 crochet ya. Beat 4. Dan garis berkembang ialah penutup lagu. Ini garis bar, garis bar, garis bar. Seterusnya, yang ke-10. Tanda rehat. Untuk memahami konsep tanda rehat, kita kalau sesuatu, buat sesuatu perkara, pekerjaan, mengajar dan sebagainya, belajar juga, murid belajar juga, ada waktu rehat. Begitu juga dalam muzik, nyanyian, contohnya ada tanda rehatnya. Okey, tanda rehat ni apa, tanda rehat? Okey, tengok ni. Rehat crochet. Rehat tu maksudnya berhenti sekejap. Kalau dalam apa, dalam mengaji tu ada saktah tu kan, berhenti sekejap. Tu dia. Ada dua bentuk tanda rehat crochet. Ini bentuk begini dan bentuk begini. Dan seterusnya, tanda rehat minim. Okey, itu tanda rehat minim bentuk topi. Yang ketiga, rehat semi brief, berbentuk topi terbalik berlawanan dengan minim. Dan kedudukannya tengok tengah-tengah garisan. Ini bawah garisan ketiga, atas garisan ketiga. Okey, faham semua? Kita teruskan lagi. Jenis not. Bentuknya bulat, bulat sengit sikit ya, bulat melengkung, buju. Namanya ialah semi brief. Yang ni juga bulat, buju tapi ada tangkai. Apakah namanya ni? Jenis not ni ialah minim. Ni jenis not yang ketiga. Okey, sama juga melengkung, buju dan ada tangkai, tapi berwarna hitam, berbeza dengan minim, tidak berwarna. Sama rupanya ada tangkai, tapi cuma beza ada warna dan tak ada warna hitam. Namanya ialah
crochet. Okey, tengok lagi jenis knot lagi. Ha. Sama juga seperti crochet dan minim tadi, dan hampir sama dengan crochet lah sebab warna hitam ni kan. Tapi ada tangkai, ada ekor, satu ekor, satu tangkai. Apakah namanya? Namanya ialah quaver, Q-U-A-V-E-R, quaver. Jenis knot seterusnya. Ha, sama tak dengan quaver? Hampir sama kan? Bezanya cuma ni ada dua ekor, ni satu saja. Satu tangkai, dua tangkai. Namanya ialah semi quaver. Ha, semi quaver. Ha, dia separuh daripada quaver. Kalau final tu semi final. Ha, ini quaver, semi quaver. Dan yang ketiga, knot, jenis knot. Namanya ialah ni demi. Ada tiga ekor dia. Beza dengan dua dan satu semi quaver. Ni demi, tambah satu lagi, iaitu demi semi quaver. Okey, demi semi quaver. Okey. Sekarang anda telah mengenal jenis-jenis knot ya. Ingat lagi tak tadi jenis knot dia? Ada 6 knot yang kita perkenalkan. Seterusnya, nama dan kedudukan knot. Tadi ialah jenis knot. Sekarang kita tengok nama dia pula. Nama knot pada baluk serta kedudukannya. Sebelum memulakan teori muzik, menulis notasi muzik, ha, pertama sekali dia baluk ialah buat clef treble. Okay. Ada garisan pendek, ini dipanggil garis ledger, menandakan ada garis lagi di bawah balu ni, di dalam garisan balu ledger. Yang kedua ialah di dalam ruang knot D. Yang garis pertama balu dikira pada bawah ni, ada garis pertama knot E. Garis dalam ruang pertama knot F. Garis kedua G. Garis ke ruang kedua A. Garis ketiga, garisan tengah B, not B namanya. Dan C ialah di ruang ketiga. C, D, E, F, G, A, B, C. Ok, saya nak tanya ada berapa note semua? Ok, 7 8 7 atau 8? Okay, note sebenarnya ada 7 ya, C, D, E, F, G, A, B. Jadi cuma cuma C ni ialah ada diulang semula, jadi 8 note. Okey, seterusnya. Demikianlah tutorial daripada saya, iaitu serba sedikit tentang ilmu teori dan notasi muzik secara asas ya. Moga tutorial ini dapat membantu yang di luar sana untuk mendalami ataupun mengenal asas teori muzik dan juga notasi muzik. Semoga berjumpa lagi di lain tutorial. Semoga ia akan dapat membantu anda di luar sana.